Okay, assalamualaikum guys. Sebelum tu, jangan lupa like and subscribe. Sekarang kita belajar cara nak buat kuih siput tradisional punya, homemade. Mula-mula macam ni cara dia, kita uli tepung, kita uli macam ni. Ini kira manual punya. Dari A sampai ke Z, siap. Kalau nak tahu dia punya resepi, jangan lupa like and subscribe. Kami boleh bagi resepi. Jangan lupa share kepada kawan-kawan. Share. Mas. Uli. Tepuk lagu tu. Okey. Lepas tu, kena pastikan ada tu dia punya mesin lah, tu dia. Mesin apa? Papan lah. Papan ada dijual di mana-mana kedai. Kedai basikal tak ada lah. Kedai motor tak ada. DIY ada. Okey, macam tu lah. Nama dia kuih siput lah tu. Macam. Nampak macam siput tak? Okey. Ada siapa pernah makan kuih siput? Yang ni dia memang lembut, gebu. Segebu, sedap. Okey. Next video dia, kita akan tengok, saya akan continue sambung. Sampai goreng. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum.